And kita ada di still playing masih panas segini, yaitu Misi Malbat, 34th di luar Misi Malbat nih. Misi Malbat guys. Okay. Welcome guys to review sebenar hari ini. Sangat bertuah kita kerana kita baru saja pulang daripada shooting di luar tadi. Shooting di luar dan kita nampaklah di GSC ditayangkan filem, ya, filem patriotik, ya, iaitu Malbat, Misi Barakat, Malbat, ya. Jadi saya tak nak menyentuh sejarah ke itu ke ini ke persamaan ke perbezaan ke. Yang saya tumpukan sini adalah tentang trailernya, dan kita tengok trailer ini dapatkah memukau kita, dapatkah membenarkan semangat patriotik kita daripada trailer saja, ya. Movie dah keluar sejak 24 Ogos tadi dah ke movie. So kita akan tengoklah dia punya trailer. Okay, for you guys to know, nanti kita cerita lagi lah tentang producer dia yang cerita sebagainya. Tapi for now, review sebenar kita akan mulakan dengan trailer untuk movie ini, iaitu movie arahan Adrian Tay. Okay, let's go play. Okay. Tentera Amerika cuba menyelamatkan anggota mereka sebanyak 4 kali dan semuanya gagal. Hanya Malaysia yang menawarkan diri untuk misi menyelamatnya. Tahan. Okay. Buat apa lagi? Nice. Saya sokong mereka. Tapi diorang tu Malaysia dekat mana? Oh, ya kan? Sampai aku nak kena stay. Kau tahu tak? Thailand, Singapore, kita tak tengah-tengah ni Malaysia. Lepas tu pula orang Somalia pandang kita ni macam pengkhianat agama. Buat baik ni mana? Tak kira agama ni sebenarnya. We have to keep the lives of our men to save your countrymen. Now either you do the same to us, or we will pull out. Okay, nice. Fire, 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 fire. Okay, nice. Jadi, sekarang macam mana? Apa ini? Right. Review sebenar memula sekarang. Okay, Misi Malbat. Okay, Misi Malbat. Misi Malbat. Okay, now tak kisahlah sama ada movie ini nak memberikan pencerahan. Okay, tentang apakah yang berlaku sebenarnya sewaktu Perang Saudara 1963 di Mogadishu, Somalia. Okay, right. Ini daripada aspek trailer, ada aspek penggambaran, efek dia dan sebagainya. Terbaik, right? Tak sangka Malaysia boleh membuat secantik ini. Oh yeah. Jadi producer movie ni iaitu Adrian Tay ni, dia juga menerbitkan movie antaranya Pascal. Kalau anda pernah tengok cerita Pascal pun okay Pascal. Jadi bagi saya, perubahan filem Malaysia aksi dan lebih kepada ketenteraan semua tu, dia tertolaknya bagi saya lah bermula daripada penerbitan filem Pascal. Okay, then adalah genre seperti Polis Evo semua tu. Jadi perubahan shift daripada movie contemporary Malaysia ni, Mat Rempit lah, Anak Mami lah, Mami Jarum lah, yang semua tu dah tahun 2000, from 2000 tu dah sini dah. Kerana audience sekarang ni lebih kepada menjurus kepada modern film, okay? Modern film yang seakan-akan seperti filem barat tapi bercirikan Malaysia. Ini contohnya dia ini dan juga filem Pascal. Pelakon-pelakonnya mantap. Okey. Bron Palarle, kita ada Shazie Sam, kita ada
wakil Sarawak iaitu Yusuf, okay, Tony Yusuf, ya. Semua pelakon-pelakon ini pelakon yang terbaik lah. Dan you can see lah penerapan nilai-nilai patriotik. Apa tadi? Ada gambar apa? Ada bendera Malaysia yang kau tadi itu. Itu yang terbaik lah. At least lah filem ni kalau ditayangkan di Singapura ke, Indonesia ke, di Thailand ke, Filipina ke, mereka tahu it is from Malaysia. Siapa sangka? Bukan sangka lah. Kita dah tahu dah kemampuan filem Malaysia ini boleh sampai ke tahap level seperti ini. Kita dah tahu. Dan akan memenangi anugerah lah. Anugerah baik dalam ataupun di luar negara. So, saya rasa itu benda yang baik. Okay. Kita semua Malaysia cukup bangga. Dan filem ini adalah satu filem patriotik yang telah pun ditayangkan selari dengan Hari Kemerdekaan dan juga Hari Malaysia yang akan berlangsung pada bulan ini. Terima kasih kepada semua. For me, trailer saja ni dah macam ni. Apalagi kita tengok movie. So guys, go to the movie, cinema, okay? Dan juga support lah local film seperti ini, local film ini, dan juga local producer. Local producer film di luar sana. Ramai from Malaysia, ramai. Okay? Cuma kita tak tahu saja ramai antara mereka yang terlibat di belakang tabir, di depan perfilman antarabangsa baik di US ke Europe sebagainya ada. Kita kena tahulah, okay? Kita tahu. Right, thank you guys. And see you in the next episode. Bye.